Yeah. Yeah, kuan Didi. Tarung ah. Ha? Misalnya ni mah? Ah, tikik. Kuan Didi be ku ah. Kuan Didi kau. Ye, kakak. Tok kuan Didi tok kau tok agi oh. Pergi. Mun sidi lang pula nan ye. Pula nan. Minta. Ha? Ha? Didik atuh ari tu didik kau kuah. Kuah kuah kua didik kuah diun. Kuah didik. Kuah didik ba titu kuah didik. Ayo didol. Ye, kakak. Ye. Ye kakak. Yoga yoga. Ye. Ye kan tutu yo sus lemik kayo. Ye, kakak. Sigi. Sigi pa. Gi kakak pa kakak. Ito man. Salot mang ulo. Ketol. Kakak, sigi. Tulong aku ha. Kuan, oh sayang itong gatas oh. Sige na. Cakak, cakak. Ye, cakak. Ye. Tuan, kapoi nak. Cakak. Kalau oi. Ha? Ye. Kalau oi. Mama. Mama. Kuan Didik, kuan Didik. Kuan Didik. Di. Pertida, pertida. Oh, pertida, kuan Didik. Kau. Ni, don lah kena. Kuah didik bi, kuah didik. Alak nabi lagi, kuah nabi, alaka. Ya, sigi. Ye. Didik, oh didik. Ye. Ye, kakak. Macam mana? Didik. Kau. Up. Up. Nah. Kau didik, Bi. Dari lagi, Dari. Dari kakak, Dari. Kakak dia, kau didik. Nah, didik, Pikas. Serau. Jila. Serau. Ye, kakak. Dari itu lagi. B. Jauh. Agak. Ayo apakah? Ayo ba. Hujur.